Pertama sekali, ya, izinkan saya untuk mengucapkan banyak terima kasih kepada pihak penganjur kerana memberi ruang untuk warga akademik turut sama menyambut agenda yang dibentangkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Ya, dan sebagai warga akademik, kita juga harus mengucapkan, menzahirkan rasa bangga kita kepada aspirasi seorang Perdana Menteri untuk mengangkat martabat bahasa Melayu. Bukan saja dikukuhkan di peringkat negara, tapi juga di peringkat antarabangsa. Dan saya ini bukan sebarang politician yang bercerita what is there in the next election, talking about what is there for the next generation. Ya, itulah kewibawaan Perdana Menteri yang kita ada sekarang ini. Dan saya juga difahamkan pada masa kita bersimposium ini, beliau secara honoris causa menerima ijazah doktoran perubatan dari Nihon University of Japan. Jadi kita sama-sama turut rasa bangga. Berbalik tadi mengenai apakah kedudukan bahasa Melayu ataupun bahasa Malaysia. Ini pun satu polemik yang kita masih terbelit, yang perlu kita selesaikan, and once for all. Ini hanya bagi saya nomenclature saja, bagaimana kita menyebutnya. Kejap kita guna bahasa Melayu, kejap bahasa Malaysia, dan tukar balik kepada bahasa Melayu merujuk kepada peruntukan Perlembagaan Perkara 152. Dan saya bangga di Indonesia 28 sampai ke Merdeka 45, mereka menggunakan satu bangsa bahasa. Yang saya rasa itulah spiritnya. Bagi kita perlu jelas, tidak perlu kita bertelagah mengenai yang mana satu betul. Asalnya memang semua orang tahu, Polinesia adalah satu keluarga bahasa yang difahami, satu kumpulan manusia di Nusantara ini. Itu semangat yang kita bawa. Dan berbalik kepada peranan bahasa di kalangan akademik. Sebelum itu saya juga ingin menzahirkan rasa nervous dengan berkongsi dengan kegusaran Tan Sri tadi, kedudukan semasa bahasa Malaysia dalam negara adalah satu perkara yang saya rasa mempunyai jurang yang sangat besar antara kita dan realiti yang kita hadapi. Baik saja sektor, dan dalam sektor yang kita ceburi sekarang ini, sektor pendidikan contohnya. Sektor pendidikan di Malaysia dari awal, rendah menengah dan juga pengajian tinggi. Dan ini merupakan satu perkara yang saya rasa perlu kita beri perhatian, dan beri perhatian secara lebih strategik lagi. Sekarang ini contohnya dalam kalangan, kalau umpamanya dari segi amalan apa yang kita hadapi sekarang, awal tadika sekolah rendah, sekolah menengah, mungkin tidak berapa ada masalah, sebab kita ada dasar bahasa dan sebagainya, walaupun umpamanya mungkin ada juga keherotan penggunaan bahasa, sebab kita benarkan tumbuhnya sekolah-sekolah yang mempunyai bahasa pengantar yang berbeza, seolah-olah meminggirkan penggunaan bahasa Malaysia. Itu sebabnya ada kes-kes di mana Malaysia masih tidak boleh menggunakan bahasa Malaysia dengan fasih. Di peringkat pengajian tinggi, kita dikawal oleh sebagai, kalau ikut saya dapati ada kecenderungan. Ini sebab kita mengikut ekonomi. Kita liberalisasikan sektor pendidikan tinggi. Tukar akta membenarkan penubuhan. Sekarang ini ada 425 buah universiti, dan saya tak berapa rusak 10 universiti awam itu, tapi kita ada lebih 400 swasta yang pada masa mereka adalah tempat untuk menjadi
host kepada pelajar-pelajar antarabangsa dan juga pelajar-pelajar dalam negara. Apa yang berlaku adalah ya, penggunaan kebanyakannya semua, bukan kebanyakan, hampir semua menggunakan bahasa Inggeris. Saya tidak against bahasa Inggeris sebab kita punya take untuk ini sangat jelas. Bukan zero sum. Di mana kita dalam masa kita memperjuangkan mempertabatkan bahasa Melayu, kita juga harus menentukan graduan-graduan pelajar kita mempunyai penguasaan bahasa Inggeris. Itulah realiti yang perlu kita hadapi. Tapi apa yang berlaku apabila terlalu banyak tumpuan diberikan kepada bahasa Inggeris, sehingga kan amalan yang dilakukan oleh kebanyakan universiti-universiti, saya pernah dulu menjadi naib chancellor di universiti, apabila tiba masa mempertimbangkan kenaikan pangkat, seolah-olah ya pemberat ataupun weightage diberi kepada mereka yang menulis dalam jurnal-jurnal antarabangsa yang sudah barang menggunakan bahasa Inggeris. Kita tak menyalahkan itu. Itu kedudukan, realiti yang dihadapi. Tapi apa yang berlaku adalah kita tidak ada keuangan. Kita tidak ada kekuatan menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu yang benar-benar boleh mencerminkan jati diri kita. Itu satu perkara yang saya rasa perlu kita lihat. Dan secara strategiknya, saya rasa 3 perkara saya nak kongsi dalam kongres ataupun simposium pengantarabangsa ini. Saya orang pengurusan. Orang pengurusan, dia punya pemikirannya, frameworknya sangat jelas. Pertama sekali, ya, kita ada 3 S. Ya, yang S, shared vision and aspiration. Yang ini perlu kita beri kanan. Kalau umpamanya seorang Perdana Menteri mempunyai aspirasi yang tinggi, turun ke bawah, semua pihak perlu berkongsi aspirasi yang sama. Dan inilah tugas ataupun fungsi simposium yang kita adakan pada hari ini, supaya seluruh segmen dalam negara menyambut agenda pengantarabangsa bahasa Melayu sebagai agenda negara. Ya, kita lihat, bagi saya, tanggungjawab saya, mungkin saya sampaikan kepada warga akademik yang jumlahnya 75,000 orang. Yang dari jumlah 75,000 orang itu adalah para profesor yang mempunyai kesan penggandaan sokongan kepada orang-orang di sekeliling mereka. Saya kita lakukan. Dan satu Oke, teman-teman, ya demikian ya satu pernyataan dari Profesor Malaysia ya, di mana Malaysia tidak mempunyai kekuatan untuk bisa maksimal menggunakan bahasa Melayu, bahasanya sendiri, dan justru mengeluhkan persoalan-persoalan bahasa di Malaysia. Dan profesor ini juga bangga dengan perjuangan bahasa di Indonesia sejak dari tahun 1928 ya. Dan memang kita akui demikian, teman-teman ya. Sempat kemarin-kemarin gencar Malaysia melakukan promosi untuk bisa mengantarbangsakan bahasa Melayu oleh Perdana Menterinya, tapi ternyata pendapat-pendapat profesor ini juga mengeluh ya dengan kondisi bahasa dan pesimis ya, bahasa Melayu bisa diantarbangsakan. Oke, gimana menurut teman-teman ya? Silakan teman-teman bisa berkomentar. Jangan lupa like dan subscribe.